Untuk BPN 2.0 yang dijangka akan meringankan beban 7.5 juta penerima B40 serta 3.1 juta penerima M40, setakat 3 hari bulan November 2020, sejumlah RM4.5 bilion telah berjaya disalurkan kepada lebih 9.86 juta penerima. Ini merangkumi 7 juta penerima daripada kategori B40 dan 2.86 juta penerima daripada kategori M40. Bagi penerima BPN 2.0 ya, BPN 2.0 yang tidak mempunyai akaun bank, penunaian di cawangan Bank Simpanan Nasional telah bermula mulai 26 Oktober. Terdapat juga kira-kira 6,000 penerima yang didapati gagal kredit yang melibatkan jumlah RM2.71 juta. Mereka boleh membuat penunaian bantuan BPN 2.0 ini mulai minggu kedua November 2020 mengikut SOP yang ditentukan. Kerajaan juga ingin mengingatkan bahawa tempoh permohonan baru BPN 2.0 masih dibuka sehingga 15 November 2020. Bagi mereka yang diluluskan, bayaran akan dibuat secara sekaligus pada bulan Januari 2021. Saya juga ingin mengumumkan bahawa permohonan geran khas prihatin telah ditutup pada 31 Oktober 2020. Saringan kelaikan sedang dibuat. PKS Mikro yang layak bakal menerima bantuan one-off berjumlah RM3,000 dan bayaran disasarkan akan dibuat mulai 25 November.